Okay, so let me quickly give you an introduction for those who are just joining in for the first time, and then I'll pass it over to TS Mohammad Shukri to continue this session. Yeah, okay, all right. So my name is Ramesh. I am from Stanford Online Space and Meranti Makers Lab. So program hari ini webinar sempena dengan Sains Negara 2023 and tema dia ke juruterang untuk bulan Ogos, dan program ni dibawakan oleh Meranti Makers Lab. So we like to thank Meranti Makers Lab for arranging for this webinar. Right, so what's going to happen? TS Shukri is going to talk about 3D printing and modeling. So semalam a few modules has already been shared. So memang was very interesting. The machines that are used, the programs, the software, and also teknik-teknik menghasilkan 3D design yang bagus. Yeah. So I think hari ini beliau akan teruskan dengan program 3D modeling. Tapi it's interesting because ada banyak, I think, berhubung dengan reka bentuk atau untuk rumah. I hear that Encik Shukri is going to share something about a futuristic home. And itu pun ada akan dijadikan sebagai satu pertandingan. Yeah, alright. So with that, I'd like to thank Encik Shukri, who is a very passionate person daripada UTHM Makerspace. And beliau, kepakaran beliau, di antara banyak kepakaran is also mengajar menggunakan 3D machine. Yeah. Alright, so with that, TS Mohammad Shukri can please proceed. And sampai ke hujung, I will come back lah. Because I got one or two other sessions nanti ada lawatan di Makers Lab ni. So I will attend to that. Tapi before we end, I think we'll try to end it by 4:15. 4:30 maximum, boleh? Alright, because saya nampak murid-murid pun akan penat letih selepas sekolah. So we try to do it within an hour, 1:15 lah, di mana Tia Shukri ada contoh-contoh akan ditunjukkan. Alright, okay, so with that, I pass it back to Tia Shukri, ya. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum, selamat petang. Good afternoon, everyone. Okay. Semalam saya dah buat kursus ni, bengkel ni. Cumanya semalam tengok ramai mengantuk kan. So hari ni saya bahas sikit lah konten dia supaya yang datang semalam dapat sesuatu yang baru. Dan yang baru masuk hari ni dapatlah benda lain eh. Dapat benda gak, benda baru. Yang semalam pun dapat lagi benda baru. Okay. So... Okay, so hope you can hear me. Cuba tengok yang kecil ni. Yang kecil punya ni. Yang bergerak-gerak ni. Okay. Saya tengah pakai telefon. Saya buka dua account ni. Okay, sebab saya nak tunjuk. Tadi Mr. Ramesh dah tunjuk dia punya maker slab kan. So, saya pun nak tunjuk lah saya punya maker slab. Saya sebab semalam saya kat rumah hari ni. Saya dekat maker slab. Okay. So... Okay, so ini kita punya maker space. Okay, ada kita buat ada slow intern, ada slow intern. Kita ada bahagian robotik sebelah sini. Okay, couple of robots here. Okay, ni robot-robot yang kita guna untuk demo lah. Okay. Kita ada office kit untuk pelajar-pelajar duduk. Kita ada bilik untuk equipment. Okay, komponen-komponen robotik. Penting hari ini, 3D printer. So, you can see there's a lot of 3D printer there. So, our interns, okay. We also got some 3D printers over here. Okay, and 3D printers over here. Okay, so. Besar. Okay, so untuk hari ni, kursus ni saya buat lain sikit. Semalam kita tengok slide. So semua orang boring tengok slide eh. So hari ni kita tengok video lah. Okay.
Semua boleh nampak video ni. Boleh maximize lah yang saya punya yang account satu lagi ni. So nampak ni 3D printer. Okay. Ini jenis Clarity Ender 3 V2 Neo. Jenis baru sikit lah. Okay. Jenis lama macam ni. Okay, jenis lama. Okay. Tapi basically dia punya cara kerja dia sama. Semalam siapa yang masuk salam kan tengok gambar kan. Hari ni kita tengok the real punya 3D printer. Okay. So ini satu 3D printer. So dekat 3D printer ni kita ada yang atas ni. Ni spool holder. Ini untuk letak spool. Spool ni kita punya filament. Filament ni kita punya dakwat. Dakwat untuk print. So dia akan tarik masuk sini. Ni yang tarik dia ni. Benda ni. Okay, benda ni nama dia extruder. Okay, extruder akan tarik filament ni masuk. Dia akan lalu dekat sini. Ni kita panggil Borden tube. Dia akan lalu sini. Okay, sampai depan ni. Dalam ni ada pemanas. Heater block. Saya naikkan . Naikkan supaya nampak. Okay. So, bawah ni. So, tak apa nampak. So, ada kali hitam. Okay, so ni nozzle. Atas nozzle tu ada heater block. Okay. So, bila filament sampai sini, masuk sini, dia panas. So, dia akan cair. Okay. Bila cair, dia akan start buat lukisan dekat atas ini. Bahagian benda ni kita panggil printing bed. Okay. Print bed. Okay. Print bed ni menentukan size printing yang kita boleh buat. Okay. Size ni semua ni, printer yang saya ada ni. Size dia semua standard. Okay. Size ni semua standard. Okay, 230 kali 230. Tapi kita boleh print 220 kali 220. 22 cm kali 22 cm. Dan boleh naik ke atas banyak 25 cm. Okay, so itu limit yang kita boleh print. Tapi kalau kita print benda besar, kebanyakan kebarangkalian tak jadi tu tinggi. Okay, kebarangkalian tak jadi tu tinggi. Okay, so kita ada filament, tarik masuk sini. Keluar panas, so dia akan lukis satu layer. Satu layer, satu layer, satu layer, satu layer. Sampailah siap. Dapatlah benda macam ni. Okay, nanti kan? Nanti saya akan tunjuk macam mana kalau kita nak download benda ni. Dan macam mana kalau kita nak print. Okay, macam mana kalau kita nak print. Walaupun tak ada 3D printer. Jadi boleh tahu macam mana proses tu kita boleh buat . So, tapi saya tak ajar design yang ni lah. Saya ajar download je benda ni dan macam mana nak print nanti. Okay. So, ini filament. Filament ada banyak color. Itu hijau, hijau, merah. Sana tu ada biru. Okay. So, filament ni yang menentukan kita punya printing nanti jadi warna apa. Kalau kita pakai filament merah, dia akan jadi merah. Jadi bukan maksud dia dalam design ni kita buat color biru, kita print jadi color biru macam kita punya printer kertas . Tak. Dia print tu akan ikut filament ni. Okay. Contoh filament macam ni biru. Biru pun banyak biru. Okay. Boleh pilih . So ada macam-macam color. Okay. Situ ada merah. Dia color gold. Okay. Putih, kuning. So ada macam-macam color. Okay. Filament yang biasa kita guna untuk printing. Untuk beginner, saya cadangkan pakai yang jenis-jenis PLA. Contohnya, dia akan tulis PLA Plus. PLA Plus. PLA Plus lagi bagus daripada PLA tapi dia mahal sikit. Okay. Ada juga macam tu. Ni PLA sahaja. PLA sahaja. Flexible tu dia punya brand. Okay. Flexible dia punya brand. Okay. Macam yang ni brand dia. Ni kelihatan ni. Artillery. Okay. Artillery. Okay. Kalau macam ni, ini flexible. Okay. So, ini lain sikit. Dia PLA Pro. PLA Pro. Okay. Bila kita beli filament tu dia akan beritahu lah dia punya parameter untuk printing. So macam ni dia beritahu okay, 200 ke 220 temperature dia. So ini temperature yang kita akan printing. 200 ke 230 ni temperature mana? Temperature kita punya nozzle. Maknanya nozzle ni panas ni bila tengah printing. Nozzle ni panas. So bila kita print 200 ke 230 dia akan printing. Bed ni pun panas kan masa printing. Dia antara 50 ke 60 darjah Celsius. Okay, ada soalan tak sekat ni? Saya rasa kena tanyalah sebab saya tak nampak. Saya tak nampak chat . Chat dekat komputer sebelah sini.
So kalau nak tanya boleh tanya dekat ni lah, tanya dekat chat, nanti saya jawab. Okay, sebab dah tengok kan, mungkin ada soalan. Sebab dah tengok apa ni, 3D printer ni mungkin ada soalan, so boleh tanya. Okay, so itu 3D printer. Filament. Okay. So filament ni, dia jual macam ni sekilo-sekilo. Ada juga filament yang dia jual dalam macam ni. Apa ni, kecil. Ini filament yang 200 gram. So kalau nak buat banyak-banyak color jangan, tapi tak perlu banyak, tapi nak buat macam-macam color, boleh beli yang 200 gram ni. Sebab dia kita boleh beli banyak sikit-sikit. Banyaklah color kita boleh ada kan, so banyaklah benda kita boleh print. Okay. Dan kita juga ada material macam ni. Okay. Ni. PLA. Tapi dia metal feel. Aluminium. Apa aluminium tu di bawah tu. Bila kita print nanti, dia akan ada macam finishing macam aluminium. So atas tu lagi, kalau coklat, kalau hijau eh. Dia ada finishing macam aluminium. Okay. So macam-macam eh. Kalau kita printing betul kan, kalau kita punya printer tu memang well, kata well calibrated, kita boleh print benda ni. Ni apa ni? Ni fidget cube eh. Fidget cube ni kita print macam ni. Macam ni, macam tu lah. Ketul. Bukan cantum-cantum eh. Bukan cantum-cantum. Dia memang ketul. Lepas kita angkat, kita dah boleh jalan, boleh gelap-gelap macam tu. Sebab, jatuh. Okay. Macam tu. So, memang menarik eh. 3D printer ni macam-macam kita boleh buat. Kita juga boleh buat benda macam ni. Dua color. Dua color ni, walaupun printer ni satu nozzle, semua printer saya satu nozzle, tapi saya boleh buat dua color ni. Cara dia lah, tengok eh. Benda ni, bila saya tengok dari tepi, nampak? Dia basically ada dua lapis. Dia ada dua lapis. Bawah biru, atas putih. Jadi dengan saya mengadjust dia punya color pada layer yang berbeza, saya boleh buat efek yang macam ni. So bolehlah buat kitchen, boleh buat cardboard, boleh buat macam-macam menggunakan 3D printer. So kita jalan-jalan nak tengok, kita boleh buat benda ni. Boleh buat ni. Gripper, kita boleh buat gripper. Gripper. Ni ada dia punya sambungan ni, saya dah hilang mana lah. Ni boleh buat gripper. Kita juga boleh buat robot ni. Okay. Buat. Macam ni. Ini saya bagi. Kalau begitu ini. Asal tu kita panggil sebagai CPU. CPU daya yang color orange. Semua yang orange ni bisa tekan. Kenapa? Boleh tekan dia macam apa? Dia skuti sikit. So ni ya. Boleh flex. Okay. Sesuai untuk kalau nak. So. Urup ni nampak besar. Tapi dalam ni kosong. Dalam ni kosong. Dalam ni nanti, dia boleh boleh bercahaya lah. Okay. So, robot saya buat. Izen. Sebenarnya, kita boleh buat ni. Design ni ada buat ingat untuk bawa untuk pencari program semua benda-benda sekolah siapa datang siapa datang program tu ni so dia letakkan apa ni ni kan tu kat leher macam medal lah ini kursi tapi ada ini tak tahulah. Kita boleh print kapal. Kita tak boleh print. Macam macam lah ni. Kita boleh print. So sangat banyak benda lah kita boleh buat dengan adanya 3D printer ni.
So jalan lagi. Kita boleh buat ni, kita set. Tapi ni banyak lagi print. 3D printer eh. So ini, ni, ni. Semua boleh 3D printer. Robot yang ni. 3D printer. Okay. Okay. Oh, tak ada soalan eh. Bagus eh. So, menarik eh 3D printer ni. Menarik. Okay. Sekarang saya nak tunjuk macam mana kalau kita nak download design. Kadang kita, kita tak pandai lagi kan. So, baru-baru nak belajar pakai 3D printer kan. Okay. Baru-baru nak belajar. So, kita boleh download sahaja design. Okay. Saya tunjukkan macam mana nak download. Okay. So, hari ni saya akan ajar macam mana nak download. Macam mana nak slice. Dan kenapa kita kena slice? Slice ni apa? Siapa yang masuk seorang tahulah kan slice tu apa. Tapi yang baru masuk hari ni, saya akan ceritalah slice tu apa. Okay. So, saya sharekan screen. Okay. Okay. So, boleh tanya dalam chat eh. Kalau ada nak tanya, anything you want to ask. Kalau benda yang tak berapa related pun still okay, boleh tanya, tak ada masalah, saya cuba jawab. Okay, so saya paling suka download design dekat Thingiverse. Okay ni, website ni, Thingiverse. Okay, Thingiverse ni bukan sekat kita boleh download design, kita juga boleh upload kita punya design. Maksud dia kalau kita buat design, kita boleh upload. Dulu saya pernah upload satu design tau, saya upload design untuk siapa main pistol nerf tu, saya ada design lah satu macam dia panggil quick loader, maknanya kalau lepas dah tembak-tembak-tembak tu kan, so pakai quick loader tu boleh isi peluru dengan cepat. Saya buat lah tu, lepas tu saya share dekat Thingiverse. Lepas tu ada orang bagi donation $10. Banyak $10, RM40. Benda ni. Okay. Ini contoh benda yang boleh flexible ni. Kitchen, bone kitchen ni. Okay, let's say lah saya nak print bone kitchen ya. So saya klik dekat sini. Saya klik dekat bone kitchen ni, tunggu kejap. Okay, so dia buka. Okay. So sebelum download, sebelum print, baca. Baca dulu macam mana. Apa dia punya apa? Description dia. Ya, kita tahulah apa benda yang kita print kan. Baca description dia. Kadang-kadang dekat description ni dia bagi tahu apa benda yang kita kena setting-setting yang kita kena buat dekat kita punya ni. Dekat kita punya printer nanti. Okay. So, mana nak download? Kita download dekat things file ni. Kita pergi dekat things file ni. Okay. So, saya nak ni. Flexible bone. More flexi. Flexible bone. Apa beza ni eh? Okay, inilah download. Okay. Okay, lepas saya download, dia dah masuk dalam saya punya komputer. Kita bukan boleh terus print eh. Sebab file STL ni yang kita download ni, kita download dia satu file nama dia STL. File STL ni, .STL ni ialah file 3D model. Dia ialah 3D model tapi dia belum ready untuk di print. Okay, untuk kita print, kita kena download satu software nama Cura. Ni software dia. Okay, boleh download software nama Cura. Okay, macam ni. Dan kita boleh open design tadi. Okay. Software nama Cura ni, okay, dia ialah satu jenis slicer. Selain Cura, ada banyak lagi jenis slicer-slicer yang lain. Tapi saya biasa pakai Cura. Dalam Cura, kita akan set. Sebelum kita slice, kita kena set. Kita pakai printer jenis apa. Contohnya sekarang ni, saya set dengan, sebab saya pakai Clarity Ender 3. So, saya set dekat sini, Clarity Ender 3. Tapi saya ada banyak lagi printer lain. Tapi hari ni saya pakai Clarity Ender 3. Okay. Dan saya punya nozzle ialah 0.4 mm. Kalau saya punya printer, saya pakai nozzle yang lebih besar, saya boleh print dengan lebih cepat tapi hasilnya lebih kasar. Kita hilang detail. Okay. Jadi 0.4 ni yang standard. So kita pakai yang standard dulu. Kita tak berapa mahir kan. So kita pakai yang standard dulu 0.4. Okay. So saya open file tadi. File tadi ada dekat download folder. Okay.
ni flexible bone more flexi. Okay, saya double click. Tunggu dia buka. Tu. Ada kat tengah tu. Okey, so ini yang saya nak print. Okay. Saya nak print, saya nak tengok dululah berapa lama mas. Okey, lepas saya tengok ni saya boleh slice. Saya slice dia. Okey. Saya slice dan dia akan slicing. Slicing ni adalah satu proses di mana satu model 3D tu dipotong-potong-potong. Sebab kita 3D printer ni buat layer per layer kan. So dia akan potong. Bagi tahu setiap layer tu. Okey, setiap layer tu. Nak lukis apa. Okey. So ni memerlukan masa 35 minit. Kita print lah ni. Nanti habis webinar kita boleh tengok. Okay. Printnya ni. Okey. Sekarang ni lepas saya dah slice. Okey. Selain daripada tu, saya juga boleh ubah dia punya size. Saya boleh ubah dia punya size. Scale ni. Katakanlah ni kecil sangat, saya boleh besarkan jadi 200%. Kata kan. Okay. Ni tukar ni jadi 200. Wah, Cik Syukri. Ya. Saya tak pasti saya tak nampak ke ataupun Cik Syukri lupa. Allahu Akbar. Okey. Saya silap. Terima kasih. Tolong ingatkan. Okey. Okay. Tadi saya tunjuk dekat ni kan. Okey. Ulang tayang. Minta maaf. Okey. Sebab biasa saya pakai dua monitor. So kalau dua monitor saya senang. Saya sharekan screen je. So kita ni dulu stop presenting. Okay, saya nak share yang ni Cura. Okay, ni saya nak tunjuk ni Cura. Cura. Salah. Stop presenting. Present Windows. Ni, ini yang saya nak tunjuk. Okey, ulang tayang. Okey. Cura ni. Okey, so kita set dulu kita punya printer dekat sini. Nampak tu dia Celerity MB3. Okey. Dan kita akan menggunakan 0.4 punya nozzle. Okey. So, maknanya lepas kita slice design kita nanti, file yang terhasil tu, dia akan hanya untuk Clarity Ender 3 dengan nozzle 0.4mm. Maknanya kalau kita file yang lepas kita slice tu, kita nak share dengan kawan-kawan, boleh. Tapi pastikan kawan-kawan kita punya printer pun jenis yang sama dengan kita punya ni. Okay? Kalau tidak, rosak printer dia. So, hati-hati benda ni. So file yang tadi STL yang kita download tadi tu, itu boleh share, tak ada masalah sebab dia belum di-slice. Lepas dah slice, slicer tu hanya, lepas dia slice tu, dia hanya untuk printer yang kita set yang kita slice tu. Okay. So kita open. Okay, so ini yang saya nak print. Okay, so dia buka dekat sini. Okay, tu nampak. Okay, ni benda yang kita nak print. Benda ni kalau kita rasa kecil sangat, kita boleh besarkan dia. Kita pergi kat sini, scale ni kan. So kita boleh buat 200%. Okay, 200%. So dia besar. Kita pergi tak nak lah, lama sangat. So kita buat 100% standard. Okay. So saya slice. Okay. Lepas saya slice, saya nak pin. Okay, pasal slice saya nak print. Saya nak pakai printer yang colour hijau lah, cantik sikit hijau ni. Okay, so kita akan guna ni SD card. Okay, kalau kita print, kita guna SD card. SD card ni dalam 3D printer kan dia. Kita ambil SD card ni. Okay, masukkan dekat kita punya laptop. Okay, bila kita masukkan dalam kita punya laptop, bahagian bawah ni yang save to disk ni akan tukar kepada save to removable device. So kita save to removable device, maknanya dia akan masuk dalam kita punya SD card. Okay. Lepas dia dah masuk dalam SD card, okay, saya tukar balik yang ni.
Okay. So boleh tengok balik yang satu lagi account saya eh. Tengok yang satu lagi account saya ni. Saya nak tengok macam mana pin. Okay. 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 Nampak eh. Okay. Ni lepas saya dah. Okay. Lepas saya dah. Tengok mana surah tadi. Okay. Ni saya dah save to remove device. Okay. So SD card saya ambil. Okay. Ni SD card. Ni SD card. Okay. So kita bawa dekat printer. Saya nak guna printer ni sebab dia punya dakwah hijau. Okay. Masukkan dekat printer. Okay. Lepas tu kita boleh on dia. On. Switch dekat belakang. Ni kenapa tak nyala? Okay, tak nyari pula. Okay. Baru nyari. Okay. Lepas nyala. Okay. So, cara dia guna ni kat sini. Okay, kita tak boleh sama orang kita macam ni. Okay, kita pergi kat sini. So, pergi dekat print. Okay. Connection ni ada problem sikit. So, print. Okay, nampak flexible. So saya klik ni, klik saya lagi. Dia confirm saya, betul tak saya nak print? Okay, saya nak print, confirm. Ya, yeah, ulang sendiri, okay. Ni, print, confirm. Okay, sekarang ni dekat skrin ni boleh kita boleh tengok eh. Okay, bawah ni dia bagi tahu kita temperature untuk kita punya bed. Okay, kita nak set dia ke 60. Dia akan tengah naik 26, okay, 27 sampai 60 saja dia stop. Okay, 23 ni kita punya temperature nozzle. Jadi nozzle sekarang 23. Okay, nanti dia akan naik lah. Sekarang ni masih kosong kat sini. So dia akan panaskan bed dulu. Lepas bed dah panas, dia naik. Okay. So tunggulah nanti dia start kerja. Okay. Sementara tu ada soalan tak? Boleh buka mic kalau nak tanya. Sementara kita tunggu dia panas ni. Sebab dia akan ambil masa eh. Ambil masa nak panas. Okay, so nak cuba. Nah, saya panaskan, saya siap lah nozzle dia. Nanti sampai masa nozzle tu dah panas. Okay, sekarang saya set manual eh, dia pergi 230. So, temperature aku dah start naik. So, boleh tanya soalan eh, kalau ada soalan nak tanya. We can see your, okay, ni yang tadi eh, can see your screen eh. So sekarang ni saya tak nampak size, oh size window ada dah tunjuk tadi kan. Okay. Okay, so ada soalan tak? Boleh tanya sementara kita tunggu printer tu start printing. So boleh open cam, boleh open ni lah microphone eh kalau nak tanya. Kita juga ada material macam ni tau, material ni. Ni. Ini material ni kalau tengok dia macam translucent kan. Nampak, nampak dalam tak? Saya keluarkan lah, tak nampak. Okay. Dia translucent eh, nampak dia macam tembus. Material ni pun ada. So macam-macam material ada eh. So memang menarik lah 3D printer ni.
Okay, ada material yang sesuai untuk apa kita nak guna. Okay, so kita tengok balik. Dah panas belum? Okay, 190, 92, 94, 95. Okay, 3D printing ni dia mengajar kita bersabar banyak. Sebab dia nak panaskan tu pun ambil masa, dia nak printing pun ambil masa eh. So kena banyak-banyak bersabar. Okay. Mungkin ada yang perasan eh, kenapa yang ni bawah dia kalau hitam. Yang ni macam besi bawahnya. Okay. Ini nama dia printing bed. So printing bed ada macam-macam material kita boleh guna sebagai printing bed. Semua material yang kita guna sebagai printing bed ni ada kebaikan dengan ada kelemahan. Okay. Kalau beli 3D printer, standard dia macam ni yang kalau hitam. Dia macam si. Okay. Dia bagus. Cuma ni lama-lama dia koyak. Okay. Lama-lama dia koyak. Okay, bila dah koyak, kita kena tukarlah beli yang baru ataupun kita boleh guna macam ni. Yang ni guna kaca, cermin. Ini murah lah, cermin dalam RM4-5 je untuk sebagai bed dia. Kalau nak, kalau ada modal lebih sikit, boleh beli ni. Ini kita panggil pay. Material ni bagus dia sebab dia macam ni. Dia boleh bend. Bila dia boleh bend, satu dia lekat bagus, yang kedua lepas kita dah habis print, kita nak cabut kita punya benda tu, kita just keep band dia, nanti dia akan keluar apa. So senang. Kalau kaca tak boleh. Berapa pilihan warna yang ada? Oi, macam-macam. Kalau buka dekat Shopee kan, buka dekat Shopee, dah start. Okay, buka dekat Shopee, okay, boleh search for PLA filament, nanti tengoklah macam-macam colour yang ada. Even biru pun, ada macam-macam biru. Contoh biru tadi kan, biru ni, tanya biru lain. Okay. So bila kita start printing, okay, dia akan buat purging material. Dia akan bersihkan dulu nozzle. Dia akan buang sikit kat sini. Okay, lepas tu boleh start lukis kat tengah. Okay. So itu dia lukis macam dia punya layout dia. Perimeter dia dulu. Okay. Dia printing ni, yang paling mencabar dia ialah first layer tau. Layer yang pertama tu nak kasi jadi. Okay, selalunya lepas layer pertama jadi, layer kedua, ketiga, keempat, kelima dan seterusnya tu tak ada masalah. Selalunya lah. Okay, jadi selalunya yang paling critical ialah layer pertama, first layer. So tak ada buat first layer eh. Okay, saya tengok ada soalan tak? Macam ada orang tanya soalan tadi. Printer, printer tak disambung dengan komputer ya. Sebab apa? Kalau kita sambung dengan printer, sambung dengan komputer nanti kan, komputer kita kalau tiba-tiba dia restart ke, tiba-tiba dia hang, printing kita fail. Dah lah printing tu lama. Printing tu lama. Nanti kita penat tunggu, lepas tu komputer kita hang, kita punya printing pun fail. Jadi memang walaupun boleh, tapi jangan buat. Walaupun boleh tapi jangan buat. Okay. Cumanya licik sikit lah sebab kita kena physically ambil kad tu bawa jalan ke printer kan. Okay. Kalau orang yang ada banyak 3D printer yang dia memang buat business 3D printing kan, dia ada macam kita panggil 3D printing farm. Kebun 3D printer. Okay. Itu dia akan guna wifi. Dia akan guna wifi. So maknanya dia akan transfer dia punya file guna wifi lah. Okay. Okay, so saya nak tunjuk design pula eh. So any question boleh tanya. Okay, nak warna campuran. Okay, boleh warna campuran. Tapi kan, warna campuran dia akan jadi macam
Ya, saya ambil, ambil, ambil tunjuk. Kena tunjuk, baru syok sikit. Ini warna campuran kan? Macam ni. Tapi sebenarnya ini bukannya sama biru dengan putih ni, bukan sama layer eh. Maknanya kalau tengok level tepi, bawah biru, atas putih. Jadi seolah-olah kita melukis yang biru dulu, tapak dia, lepas tu kita buat yang putih. Jadi macam ni saya set 1mm. 1mm buat biru, lepas masuk, lepas 1mm saya tukar kepada warna putih. So dia akan jadi putih atas dia. Bawah biru, atas putih. So jadilah macam dua warna. Nah, tapi kalau nak buat dua warna pada layer yang sama, kena beli printer yang ada dua nozzle. Nah, yang tadi printer-printer saya kan semua satu nozzle. Nah, kena beli printer yang dua nozzle. Okay. So, okay. Any question sebelum kita move on kepada design? Okay. Tak ada kan? Kalau ada boleh tanya, tak ada masalah. Okay. So, just nak tunjuk 3D printing ni is very interesting lah. Very interesting. Kita boleh buat benda macam ni eh. Benda ni apa? Ini untuk sambung. Ini untuk sambung ni. Besi. Besi yang langsir kan. Besi langsir tu. Kalau saya nak buat robot, saya tak mampu nak print semua. Jadi dia punya dia punya bahagian body besar-besar tu saya pakai ni. Connector. So kita masuk besi kat situ. So kita boleh main Lego lah. Kita boleh buat robot-robot kita. Okay. Okay, I think ada kena buat quiz eh. Ada quiz. Kena ada quiz sebab ada 3 quiz dan ada 3 hadiah. Siapa yang dah menang semalam tak payahlah jawab hari ni eh. Bagi peluang kepada kawan-kawan yang lain untuk jawab. Okay, so saya akan bagi soalan yang pertama eh. Apa function? Okey, saya jawab. Okey, soalan yang pertama. 3, 2, 1. Okey, jawab. Okay, cepat jawab. Tak ada orang nak jawab. Alah, rugilah tak ada orang nak jawab eh. Okay, sebab tak ada jawab, kita tutup dah. So, anyone want to try? Kalau tak, saya tutup lah. Tutup. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Kalau tak saya buka je lah soalan ni. Saya buka je soalan sampai habis. Siapa boleh, siapa nak jawab, jawab. Sebelum kita habis webinar ni. Siapa nak jawab, boleh jawab. Okay. So we move on to design. Okay. So semalam saya ajar buat name tag. Tapi Mr. Ravi, Mr. Ramesh cakap kita buat something else lah. Okay. So kita fikir-fikir nak ajar apa. Okay. Okay. Kita try ajar buat. How about we design a house? Okay, we design a house. So we try to design a house eh. Okay, not bukanlah rumah yang betul-betul proper, tapi nak tunjukkan bahawa untuk design rumah guna SketchUp dia taklah susah sangat. Okay. Okay. So untuk buat rumah, first thing, okay, guna SketchUp. So first thing kita buat dia punya floor plan. Okay, cara buat lukisan dan SketchUp, kita sentiasa mula dengan tapak. Kita mula dengan dia punya bawah dulu. Base dia. Okay. So let's say saya nak buat rumah saya. Okay.
besar ni. Lebar, tapak dia macam ni. Eh, besar rumah ni. Nampak orang ni. Orang besar ni. Rumah saya besar ni. Okey. So, ini tapak rumah saya. Okay, lepas tu saya nak rumah saya ada lantai. Okey, saya naikkan sikit. Ini tak ikut. Saya tak buat ikut apa ni. Ikut proper punya measurement. Saya buat agak-agak je. Okey, so ni lantai dia. Saya naikkan sikit. So, saya guna ni je. Saya buat petak. Saya tarik ke atas. So, jadilah tapak. Saya boleh naikkan tinggi. Boleh naikkan rendah. Okey, satu tapak rendah je lah. Ini. Okey. Lepas tu rumah saya, saya nak buat supaya ada dinding lah. Ada dinding, ada bilik semua. So, saya start dengan buat dinding. Okey, saya buat dinding keliling dulu lah. Saya buat dinding keliling. Okey. So, untuk buat dinding keliling, okey, saya buat macam ni. Okey, saya nak buat dinding tebal macam ni. Okey, sampai sini. Sampai tebal sangat dinding ni. Okey. Macam ni. Ni. Okay. So ni dinding saya. Saya buat macam tu. So saya just tarik ke atas. Nampak dinding. Nampak dinding. Jadi nak buat seterusnya. Okay. Nak buat yang lepas tu. Saya just buat satu petak sini. Okay. Buat petak. Okay. Macam tu. Dan saya pun tarik. Tarik, tarik, tarik. Panjang betul rumah saya ni. Okay, sampai sini. Okay. Okay, saya nak buat dinding dalam pun sama. Saya nak buat dinding dalam. Saya just tarik macam ni. Okay. Pastikan dia lurus kan. Pastikan dia lurus kan. Kalau tak ada sengit dinding. Okey, tarik. So. Okey. Lepas tu saya nak buat ke sini ya. Dinding yang ke sini. So sama ada kita tarik daripada depan. Kita boleh juga buat macam ni. Tarik daripada bawah. Buat daripada bawah. Ni. Okey, ambil sikit lebih sikit sini. Klik ke sini. Okey. Sekejap, tarik ke atas. Ini rumah, rumah satu bilik lah. Kita buat rumah satu bilik dulu. Okey, naik ke sini. Ini, tarik sini. Okey, dah dapat satu rumah. Belum eh, belum. Rumah tak ada apa. Rumah ni tak ada pintu. Okey, so kita buat pintu. Cara nak buat pintu, cara nak buat pintu, dia buat buat kotak je, buat kotak sini. Ni pintu eh, kotak untuk pintu eh. So saya nak buat pintu, saya lebar lah, lebar sini. Okey, pintu. Okey, so saya buat terus. So, so saya just tolak ke dalam. Oh. Tolak ke dalam macam ni. So ada pintu. Okey, ini saya nak buat ada gerbang lah, pintu masuk kan. Ini pintu masuk, lepas sini macam satu gerbang lah, arch eh. So saya buat petak dulu. So, okey, saya ambil yang ni untuk buat arch. Okey, saya padam yang ni. Saya dapat satu arch, so yang ni pun saya tolak ke dalamnya tu. Okey. So ada pintu arch. Okay, so dah dapat rumah satu bilik. Masuk ni satu bilik, satu bilik. Okay, ulang yang sama. Okay, ulang yang sama untuk buat bilik-bilik yang lain. Okay. So paling senang saya buat bilik macam ni je lah. Okay. Dah dapat banyak bilik. Bilik jangan lupa buat pintu. So kita buat pintu, buat petak.
buat petak macam ni, buat petak, saya tolak ke dalam, tolak ke dalam macam tu, sampai kat sini, okay, sudah ada pintu, okay, macam tu. Okay, setakat ni ada soalan tak? Ada soalan tak setakat ni? Okay, Aminuddin, okay, tanya. Okey, so kita ada pemenang kita punya kuis yang pertama. Okey. So pukul 4 ni kita buat kuis yang kedua. Satu lagi pada 4 suku. So sekarang ni kita dah buat design. So saya nak tanya, so saya tanya ada tak soalan setakat ni untuk buat design ni? Tak ada. Okey, tak ada. Kalau nak buat tingkap pun sama, tingkap, tingkap. Tingkap tak biasa bawah lah, tingkap atas je kan macam tu. So, tingkap. So, tingkap, saya buat lubang ni. Okay, tingkap. Okay. Boleh eh? Okay, SketchUp juga ada function di mana kita boleh tukar material dia. Tukar material, mana kita macam colour dia. Tengok sebelah kanan ni eh. Okay, let's say saya ambil. Okay, sekarang ni kita dekat glass and mirrors. So, saya nak jadikan ni glass. Okay, glass. Okay, so saya tolak ni dulu. Tolak ke sini. Okay. Kita kat sini, tutup. Okay. So, sekarang ni dia tak tembus eh. Dia tak tembus. Tapi kita tukar dia jadi material ni. Glass. Nampak? Nampak dalam. Inilah tingkap kan. Nampak dalam kan. So kita boleh buat macam ni eh. Contohnya ni sliding door. Saya nak buat sliding door. Saya tutupkan dulu. Okay, buat macam ni. Okay, lepas ni tukar dia kepada material. Saya buat cermin. Okay. Saya juga boleh buat ni. Carpet. Nak bagi carpet dekat rumah ni kan. Saya pilih-pilih carpet menyentik. Saya nak carpet ni lah. So saya just warnakan ni. Macam tu. Okay. Carpet. Okay. Yang ni depan ni saya pakai carpet ni. Dekat bilik saya pakai carpet ni. Lain. Lagi yang ni saya pakai carpet ni. Okay. Boleh buat. Okay. Boleh juga kalau dinding ni saya tak suka kalau saya nak buat macam apa brick punya design kan. Boleh letak. Kalau kita zoom kan nampak. Ni kan lawa rumah yang ada batu-batu, batu-batu ni kan. Okay, macam tu. Kalau tak nak yang ni, so kita juga boleh buat pattern-pattern lain. Contoh macam ni. Ni. Okay. Above punya ni. So, ini model rumah. So, senang eh buat model rumah. Kalau nak buat rumah dua tingkat, kalau nak buat rumah dua tingkat, boleh ambil ni semua ni. Select semua ni. Okay. Control C, Control V. Cut and paste. Cut and paste. Okay. Tapi yang tingkat atas tak perlu lah. Yang depan ni kan. Ni untuk garaj kereta. So, kita boleh delete yang ni. Okay, delete yang ni. Okay. Oh. Sekejap. Okay, kita boleh ni dulu. Buang yang tu. Ya. Tak boleh ni. So kita ambil ni, semua ni. Ambil. Angkat. Indih kata ni. So dapat rumah dua tingkat. Okay. Kita nak buat pula lantai kan. Kita buatlah tangga semua. Okay, tapi ni, inilah cara nak buat rumah dua tingkat. Nak buat tiga tingkat je. Tambah-tambah-tambah je lah. Okay. Senang eh. Nak buat bumbung. Kalau nak orang tanya, kalau dari tu ada yang tanya nak buat bumbung macam mana. Okay, nak buat bumbung senang. Okay. So, kalau saya buat bumbung yang simple je lah. Buat bumbung simple lah. Simple lah macam ni. Okay, buat bumbung simple. Dari sini. Sini. Okay.
jom. Dapat bumbung. Okey. Pada bumbung tak nak color ni kan. Nak color era bumbung kan. Bumbung lah roofing. Kita pergi kat roofing. Bumbung saya nak pakai color. Color merah. Okey. Ada apa color ni? Dapat rumah rumahnya sangat simple. Okey. Okey, itu cara kita nak buat rumah menggunakan SketchUp. Okey. So pukul 4. So masanya untuk kuis yang kedua. Okey. Kita rehat kejap 5 minit. Lepas 5 minit aja saya akan bagi kuis yang kedua. Okey, kalau nak tanya soalan boleh tanya sekarang. Okey, letak di chat tu nanti saya jawab ya. Okey. Saya nak rehat 5 minit kejap ya. Okey, so kita sambung balik kejap pukul 4. How's the I'm thinking I will show you. I just finished my webinar. Yeah. Yep.
I finish the session first, then I come. But yeah. Okay, welcome back. So, okay, ready for dia punya soalan yang kedua, untuk pop quiz. Okay. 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 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Filamen apa yang kita guna tadi? Yang jenis apa yang senang nak print? Apa dia punya material tadi tu? Yay, bolehlah. Tak ada orang jawab, boleh jawab. Kam, boleh jawab. Yes, okay. Last one lepas ni jangan jawab lagi. Dia bagikan orang lain. Okay. So, okay. So, kita move on kepada sambungan tadi sambung kepada design tadi. Okay. Okay. Then there's a lot of things kita boleh pakai dengan SketchUp ni. Saya guna SketchUp. Ni software yang saya prefer lah yang saya pakai. Tapi selain SketchUp, boleh juga pakai software-software lain macam Tinkercad, SolidWorks, ataupun software macam Fusion. Ada juga yang pakai Fusion Tapi for me, yang paling mudah untuk saya pakai, yang saya tak pandai sangat pakai, so saya selalu pakai ialah SketchUp. Okay. Okay, ni SketchUp. So, ni contoh kita buat rumah. Okay. Kita buat rumah. Okay. Ada SketchUp juga kita boleh buat. Okay, siapa yang kita panggil sebagai rendering tau. Rendering ni macam yang kita buat apa gambar 3D kan. So, kita select objek ni. Okay, kita pergi ke extension. Okay, kita boleh klik render. Okay. Once dia start rendering, kita boleh renderkan, yes. Okay, bila kita start rendering, kita akan nampak rumah kita dalam setiap ada shading lah macam ni. Nampak? So, kalau hantar pertandingan untuk buat rumah kan, nampak lah. Wah, setiap ada bayang-bayang semua rumah saya kan. Macam rumah betul. Okay. So, inilah salah satu advantage pakai SketchUp. Okay. So, I think that's all. Okay, I think that's all. Anything else you want me to share, to show? Ada apa-apa tak you berminat nak tahu? Saya boleh terus terangkan pasal benda tu. Saya punya laptop nak ambil battery, saya sambung charger sekejap meanwhile, you boleh tanya soalan dalam chat ataupun tanya buka microphone.
Okay, because no one is asking, okay, I give you the last question for this afternoon. Eh? Okay, everyone ready? Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Okay, if you want to share file, which one is better? Okay, good. STL, eh? So congratulations. Okay, so we have 3 winners for today. So all the winners, okay, can go to my Facebook page and PM me your details. I need your name, I need your email. And I also need your contact number. Okay, you can PM me at Facebook. That is also the Facebook for Makerspace. Okay, so you can come and CC around lah. Okay, what activities that we do. Okay, so I think that's all. Oh, one more thing. Okay, we need to see the things that we printed earlier, right? Okay, so let me open the link back. Okay, so let's see whether it's finished or not. So not yet, but it's already have the shape, right? Let's see, have the shape, and if you can see, right, the inside, okay, because we are not, kita belum sampai dekat bahagian atas lagi, okay, dekat dalam tu sebenarnya kosong, eh. So it's not really 100% punya feeling. Infill dalam tu bukan penuh, dia ada lubang-lubang, nampak? Tapi depan dia dah siap atas tu nanti, dia penuh lah. Okay, tapi sebenarnya dalam tu tak penuh. Okay, so we can see at the control here. Okay, it's about 3 minutes remaining. So, I think saya tunggu dekat sini. So, if Mr. Ramesh ada apa-apa yang nak cakap, boleh cakap lah. Meanwhile, kita tunggu yang ni siap, eh. Okay, sure. Yeah, thank you, Cik Shukri. I think it has been another very exciting session. And terima kasih kepada semua adik-adik yang telah mengikuti sesi ini. Yeah? So I hope it has been very useful, especially those who are very much interested in 3D modeling and also printing. So tanya kepada semua. Right, I think while waiting for the 3D print to be completed, we would like to congratulate the three winners untuk the pop quiz. I can't see my chat here, but okay, we have got winner Yu Ru Jin, I think, and then maybe Priscilla, can you just read out the other two? I can't see in my screen; it's too small. Maybe Priscilla can help to read the winners. The first one is Aminuddin Muhammad, the second is Gaya Vili, and the third is Yuru Ijin. All right. Okay. So, Tanya, you can PM your personal details, nama semua kepada Cik Shukri tadi have mentioned, you can forward, then we will send you your prizes. Okay. All right. The other point that we wanted to highlight is that we also have got the special challenge based on the competition atau cabaran for the 3D design future home, kan? So I think Cik Shukri dah share or will share dia punya what they call criteria untuk memasuki pertandingan ni. Tarikh tutup 31 hari bulan Ogos. So those who want to get an additional chance of winning a prize and testing your creativity, you can try this competition. Okay, tarikh tutup is only on the 31st of July, so ada lebih kurang 2 minggu lagi. Yep. Maybe Cik Shukri boleh explain tak yang pertandingan ni? So for pertandingan ni, what you guys need to do is do the 3D design. Okay, half 3D design macam saya tunjuk tadi kan. Okay, but then depan dah siap kan.
you buat video tau, buat video, okay, you buat video dan tunjuk you punya design sambil you present lah. Sebab SketchUp tu you boleh pusing-pusing tadi kan, saya tunjuk boleh pusing-pusing kan, saya boleh tunjuk rumah saya ni, bilik dia. So what, then you have to, bukan cakap tunjuk design tau, you kena cerita why my house is so special. Mungkin rumah saya kalau banjir dia boleh terapung, sebab rumah saya boleh terbang, something macam tu lah. Keep your imagination lah, use your imagination, but you have to make the design. Mungkin you punya house underground, you lukis you punya house underground. Okay, so just a short video dalam 2 minit, just explain why your house is so special. Okay, but to present your house, you have to do the 3D design lah. Okay, then you I will post the at the Facebook, at my Facebook maker space. Okay, where you going, where you akan hantar dia punya apa video tu. Okay, then you hantar sebelum 31 Ogos Mr. Ramesh. Then you will get special price. Ni bukan price yang tadi tau, yang 3 tu lain. Ni lagi special daripada yang 3 tadi. So buatlah sambil buat kan. Okay. Boleh eh? So okay, kita printing pun dah selesai. So we have our printing here done. So okay, we just sambut dia macam tu. Okay. So we buang dia punya lebih-lebih ni. Okay. Okay, buang yang ni, buang yang ni. Okay, so we have this. Okay, so it's still hot, so it's tak boleh nak bend lagi Okay, so you can see dia boleh bend. It's supposed to be solid kan, tapi kita boleh bend lah sebab design ni dia ada macam hinges dekat sini, so kita boleh bend. Okay, kalau kamu tengok dengan baik kan, dia punya printing not very clean lah. Okay, printing not very clean, material ni dah lama. Okay, sometimes material ni satu je kita jangan biar lama lah, terledah macam ni, dia cepat rosak, dia masuk angin macam keropok. Okay, ni kalau material baru dia akan jadi cantik, but still is functional, nampak? Kita print dalam masa ikut kat sini 38 minit. Okay, so okay, interesting kan? Really interesting. Okay, so I think that's all. Okay, lagi Mr. Ramesh. Okay, very interesting. I think this is a very new what you call design too, menarik ya, because of dia punya shape, it can be very flexible. Yeah, I think so. If I want to recap, these are the what you call lessons lah, atau pengetahuan yang kami nak bawa kepada semua adik-adik, and it has been a very good session. So kita nak ucapkan terima kasih lagi kepada TS Muhammad Syukri di atas persembahan tadi lah on this 3D design and modeling. So I can see that dia punya kegunaan untuk projek RBT. So harap apa yang kita belajar hari ini boleh digunakan untuk menghasilkan satu projek yang unik untuk projek RBT. Yeah, alright. So in the meantime, maklumat tadi tentang the pertandingan kita akan share poster. I hope all of you have already signed up kan dengan Google Form. So through that form, we will send you the competition punya borang and tarik tutup. And bagaimana nak hantar dan apa hadiah yang akan dah disediakan. Yep. Alright, so with that, I would like to thank all of you, murid-murid. Kalau ada cikgu dalam grup ini, welcome and terima kasih. Kepada Cik Syukri sekali lagi, terima kasih. Dan kepada Cik Priscilla daripada STEM for All Makerspace, thanks for hosting this session. Alright, so nak maklumkan, esok kita ada satu lagi webinar, tetapi tajuk dia AR Content Development, okay, lain daripada 3D Design. So 3D Design kita dah tamat dua sesi. So minggu lepas kita telah buat sesi yang pertama untuk AR Content Development. So kita akan teruskan dengan topik yang kedua untuk AR Content Development. So yang ada masa, please join. This will be a very exciting lesson on how to do AR content. AR is of course augmented reality. Yeah?
So lain daripada VR, VR is virtual reality. So if you need to more information about this AR technology, please join. Esok kita akan mula masa yang sama pukul 3 petang hingga ke 4:30. Alright. So with that, thank you all. Harap dapat jumpa esok. Yeah.